Question Socrates latih diri 2.1 question E. So question E, this is 4, so we need to divide by 4 supaya jadi 1 or must become 1. So cut ini jadi x square negative 8 divided by 4 negative 2x ini plus 1 over 4 ke 0. Nah, kita tutup nombor yang ada. We need to complete the square ini. Jadi dia kesimpulan kuasa 2 ini. So ini mesti divide. Yang center B ini mesti divide by 2. Ha? Positif kan? Divide by 2 kuasa 2. Anda divide ini, tambah ini, kita mesti tolak balik. Sebab anda tak tambah apa-apa. Dan mana anda tutup ini, take it down. Turunkan saja. Kita tak buat apa-apa. Dan kita boleh gabung ini. Cuba gabung ini. Bila boleh, boleh bahagi. So, kita boleh buat lagi. So, x square tolak 2x tambah negatif 2, negatif 2 adalah negatif 1. Okay. Ini sini boleh. Negatif 1 juga. Okay. Dan kita boleh gabung ini. Kita gabung ini. Kita faktorkan dia. Combine. So, X, ha? Tak ada kuasa 2. X is negative 1. C negative 1. So, negative 1 square outside. Dan kita gabung balik ini. Sini. Guna calculator. Negative square. Negative 1 square. Plus 1 over 4. Negative 3 over 4. So, ini negative 3 over 4 equal to 0. Kita boleh tulis balik jawapan x minus 1 move 3 over 4 jadi positive 3 over 4 dan kita jawapan ada square root positive negative 3 over 4 dan kita boleh tulis x equal tolak 1 sama dengan positive 3 over 4 atau x tolak 1 sama dengan negative 3 over 4 so jawapan negatif jadi positif. X ikut tu positif ini. Dan jawapan ini boleh dapat masuk kalkulator saja. 1 tambah kunca gulungan 3 per 4. 1 point. We get 1.866. Lagi satu jawapan. Tolak 0.13 dan round off 9 round off 1 2 3 4 to 3 decimal point ini so 1 3 4 jawapan untuk E.